Kakak rajin belajar. Anis pun kena rajin belajar. Ya. Ni yang pantat yang kat luar ni abang Anis ni. Ai mai, wapuni tak. Mama nak ai wapuni lah. Awak-awak boleh tak? Kawan-kawan tu kawan ni tu baju purple tu lah ikut kawan tu. Tak boleh masuk TV. Tak apa tu kawan yang kat luar ada tu kawan. Banyaknya. Diorang ada banyak. Tak apa. Sekarang COVID nanti dah tak COVID ramai kawan lah. Tengok kakak Anis tengok. Kat tempat licin lah baru best. Barulah kita boleh kawal kaki. Bila licin, bend ke bawah. Tunduk. Ha, bila nak gini, tunduk. Ha. Tengok, dia tunduk. Ha.